Hai, Assalamualaikum. Salam subuh. Apa khabar sahabat-sahabat saya? Moga kalian semua sentiasa sihat dan dipermudahkan urusannya setiap hari. Dan kepada sahabat-sahabat saya lagi sakit, moga Allah Ta'ala memberikan kesembuhan kepada sahabat-sahabat saya semua. Okey sahabat-sahabat, kegiatan saya di pagi hari ini sempena menyambut kemerdekaan. Anak saya yang comel ni dia ada masuk sebahagian daripada aktiviti lah di hari kemerdekaan pagi ni. So sebelum pentomen dia bermula, saya tacap-tacap sikit lah muka anak saya ni yang mana kurang. Okey sahabat-sahabat, sebelum tu saya ingin mengucapkan ribuan berbanyak-banyak terima kasih kepada sahabat-sahabat yang tak jemu-jemu menonton video saya. Sudi bagi like, sudi komen. Terima kasih. Dan kepada sahabat-sahabat yang baru menemui channel saya, saya mengucapkan ribuan berbanyak-banyak terima kasih. Selamat berkenalan. Sudilah sekiranya like, komen dan subscribe agar saya di sini lebih bersemangat dan buat video-video seterusnya. Okeylah sahabat-sahabat, teruskan menonton kegiatan saya di pagi hari ini. Semoga sahabat-sahabat saya terhibur. Salam kemerdekaan. Thank you.
bangsa Johor yang berbilang kaum dan agama terselah secara merdeka. Dipilih sebagai tema sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2024. Jiwa merdeka merupakan perlambangan kesepaduan secara maju. Dan salah seorangnya adalah anak saya juga berada di sana. Alhamdulillah. Mana juga dia berlakon ya. Apa dulu? Ajalnya membela nasib ibu pertiwi, memerdekakan segala yang dimimpi menjadi lambang saya. Yeah.
sahabat-sahabat, terima kasih dah menonton video saya daripada mula hingga akhir. Jumpa lagi di next video. Bye-bye.